Dia suka yang paling dari orang main badminton ni. Tak masuk. Ha, maksudnya yang benda orang selalu beli. Tali raket. Tak selalu lah. Raket je tali hari-hari kena ni. Kata lah. Kata orang tu. Wow! Wow! Lutfi! Lutfi lari lah! Lutfi kuning! Kuning tu! Dia jam lagi. Okay. Jong tahu pun mana? Yeay! Hari ni dengan kaki lembek. Satu bola lah ni. Aku tengah je sikit. Rasa macam tangan power sangat. Dulu masuk YouTube dulu. Boleh laju eh. Ni patah sikit. Hujung ni tu. Catat. Hujung ni patah. Ni yang patah. Tak, dulu tu buang. Nak cabut basah kan? Kan tadi tak macam ni. Apa?
habis kereta dia habis. Tadi start pukul 3 lah. Siapa je dia? Tadi. Orang punya lah. Orang punya. Bapak lah. Lembut tak boleh. Tengoklah cerita start up. Start up Korea ni. Tipu. Dia dah cerita Korea lain. Dia dah yang New York. Start up. Semua duduk tengok dia tadi ya tu. Dah berapa hari ya. Apa dah tak nama dia. Dia, kisah dia. Budak perempuan ni. Ada dua beradik. Tak sama. Tak apa. Tak sama. Perangai lah. Yang seorang, lepas tu mak bapak cerai. Yang adik dia ikut mak dia, miskin. Kakak dia ikut bapak dia, kaya. Dia ada tengok iklan ni. Best. Aku daripada tak minat, aku rasa tengok. Dia tu dah asyik Korea ni. Dia rumah. Dah ada bini, dia buka Korea. Dia tak tengok lah. Dia tak tengok pagi. Dia Korea. Buku. Okey, rank apa? Rank apa? Rank yang macam. Okey, dua apa? Rank dua. Rank dua. Dua, dua gapo? Dua, dua. Okey, dua, dua. Ah, tipu tu tak tahu. Lepas diamond ni apa dah? Apa dah? Platinum. Gold. Gold. Lepas gold lah. Gold. Ha. Yelah. Baru pandai. Okey, baru.
Platina. Kau platina baru. Platina baru ni. Dipu lah. Oh, gecek ke lantai bu. Bagai bu. Level crown lah. Dipu lah bu, akak bu tak. Tak tok slay bu. Oh, tebo kena update, tipu lah tu. Bocah ni, bocah. Ha, bocah ni. Kecil. Eh, bini dia berpijik eh? Tolong. Bini dia pasal berpijik eh? Haa, tengok, tengok. Tengok sikit, mana? Mana ground tu? Aduh. Bocah tipu lah, bocah. Eh, ayah bini dia pasal berpijik. Nak tengok. Nak tengok umur level gapo ke? Berapa jari pun main? Berapa jari? Ke, 4 jari bye. Takkan kecil ni mana senang. Kau tipu lah kan. Semangat lah ya kan. Thank you.
kecil ada handphone. Ada Android. Macam mana? Tapi tu? Yelah handphone lah tu. Dia boleh pakai handphone dia kecil. Umur oh, berapa pakai handphone? Macam ada Android, boleh WhatsApp-WhatsApp man. Dulu mana boleh WhatsApp-WhatsApp? Dulu message je. Satu sing. Dulu malam, 12, free. Tahu. Selamat. Okay, repeat lah. Boleh. Apa pun mereka bilang ke ni. Ni kecil penjahat ni. Last game. Buat apa? Last game boleh. Tak, saya lah last game. Saya pun. Dari kau apa ni? Tiga? Saya sampai tiga setengah tau. Tiga setengah, tiga, empat, lima, jangan tolak tiang eh, roboh tiang. Kita lamak ni. Ha? Ambil tolak tiang. Tolak tiang. Bagaimana tolak dinding lah. Pokok dinding ni boleh tolak. Dia tolak tiang, aku tolak dinding. Baju mana baju? Dia start rasanya tahun ni. Dia start tolak. Belum berikut. Belum berikut. Ah.
Let's go!